tengah buat apa tu? Ha? Inter tengah baca buku nota tentang formula matematik. Tapi hari ni Inter tak ada kerja sekolah ke? Tak ada. Kenapa bang? Ni lah dalam buku ni lah. Susahlah. Apa dia yang abang tak faham tu? Hari ni abang kena kaji tentang salah silah Nabi Muhammad. Susah betul lah. Intan tahu tak? Hai, manalah Intan tahu? Apa tak abang yang tahu? Eh abang, abang tanyalah ustaz. Ustaz mesti tahu apanya. Kalau macam tu, baik abang telefon ustaz. Apa lagi? Cepatlah telefon. Nah, ni buku. Tunggu sini tau. Nak pergi telefon jap. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar adik-adik semua? Ustaz doakan adik-adik semua berada dalam keadaan sihat dan dilindungi oleh Allah sentiasa. Pada episod kali ini, Ustaz akan berbincang dan bercerita kepada adik-adik semua tentang salah silah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, Ustaz juga akan bercerita tentang keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz harap adik-adik semua dapat memberi tumpuan dan perhatian dengan apa yang akan Ustaz sampaikan nanti. Allah telah menjadikan keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai nabi dan juga pemimpin. Hal ini telah dijelaskan di dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 124. Maksudnya, aku hendak menjadikanmu pemimpin untuk manusia. Ibrahim bertanya, dari keturunanku? Allah menjawab, ya, tetapi janjiku ini tidak diberikan kepada keturunan yang zalim. Ustaz dalam petunjuk kita tu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, tolong lambat sikit. Maaf. Tak apalah. Oma, Intan, kamu tak lambat. Ustaz aja sengaja datang awal. Oma. Apa yang Oma cakap dalam telefon tadi ya? Tentang salah silah keturunan Nabi kan? Yalah Ustaz. Oma ada kaji tentang salah silah keluarga Nabi Muhammad. Tapi susah sikitlah Ustaz. Boleh Ustaz terangkan sikit? Boleh. Tapi panjang kisahnya tu Oma. Panjang ke ceritanya Ustaz? Tak adalah panjang sangat. Baiklah. Ustaz ceritakan, Nabi Muhammad berasal daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan sebagaimana kita tahu, Nabi Ibrahim mempunyai seorang anak yang bernama Ismail yang juga dilantik sebagai Nabi. Oh, keturunan Nabi Muhammad pun berasal daripada para Nabi rupanya. Barulah yang kita tahu. Memang, Nabi Muhammad berasal daripada keturunan yang mulia. Baiklah, Ustaz ceritakan seterusnya. Semasa sebelum Nabi Muhammad dilahirkan, kota Mekah telah ditakbir oleh suku Jurhum yang mempunyai kaitan kekeluargaan dengan Nabi Ismail AS. Ketika itu, pemimpinnya bernama Muzas bin Amr bin Harith. Ustaz,
Ustaz. Perlahanlah sikit. Umar nak salin ni. Baiklah, Ustaz sambung seterusnya. Tidak lama selepas itu, berlaku satu perebutan kuasa di kota Mekah. Di mana suku Khaza'ah telah berjaya mengambil alih pentadbiran daripada suku Jurhum di kota Mekah. Namun, sebelum Muzaz meninggalkan kota Mekah, beliau telah berjaya menanam sebilah pedang di dasar Telaga Zamzam. Kenapa dia buat macam tu, Ustaz? Untuk menjadikannya sebagai tanda jika Telaga Zamzam ingin digali semula. Kan suku Jurhum ni berasal daripada keturunan Nabi Ismail. Tentulah mereka ingin mengekalkan peninggalan Nabi Ismail itu. Apa yang berlaku seterusnya, Ustaz? Lama juga suku Khaza'ah ni memerintah kota Mekah. Kemudian salah seorang moyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Qusay bin Kilab telah bertindak. Dengan sokongan padu penduduk-penduduk Mekah, beliau telah berjaya mengambil alih kembali kota Mekah daripada pentadbiran suku Khaza'ah. Maknanya keturunan Nabi telah berjaya menguasai Mekah semula. Tidak begitu, Ustaz? Tepat sekali. Qusay bin Kilab merupakan pemimpin yang sangat dihormati dan disegani di kota Mekah. Beliau mempunyai sifat kepimpinan yang semula jadi dan pengaruh yang kuat. Oleh sebab itulah, beliau berjaya mempengaruhi penduduk-penduduk Mekah supaya memberi sokongan kepadanya untuk menerajui semula pentadbiran kota Mekah. Sebaik sahaja, pentadbiran kota Mekah telah diterajui olehnya, kunci Kaabah diserahkan kepadanya. Dan ini menandakan keturunan Nabi Muhammad telah kembali memerintah kota Mekah. Qala Allah Ta'ala, ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Maksudnya, Ibrahim bukanlah seorang Yahudi dan bukan pula seorang Nasrani. Akan tetapi, dia adalah seorang yang lurus lagi berserah diri kepada Allah. Dan sekali-kali bukanlah dia termasuk golongan orang-orang yang musyrik. Surah Al-Imran ayat 67. Baiklah, Omar, Intan, biar Ustaz sambung cerita seterusnya. Qusay bin Kilab mempunyai dua orang anak, iaitu Abdul Dar dan Abdul Manaf. Manakala Abdul Manaf pula mempunyai empat orang anak, iaitu Abdul Syams, Abdul Muttalib, Hashim dan Naufal. Jadi Ustaz, Abdul Muttalib ialah anak kepada Abdul Manaf dan cucu kepada Qusay. Tepat sekali, Omar. Abdul Muttalib telah diberi tugas dan tanggungjawab untuk mentadbir kota Mekah. Dan Abdul Muttalib mempunyai seorang anak yang bernama Abdullah yang telah dikahwinkan dengan Siti Aminah binti Wahab. Manakala ibu Nabi Muhammad juga berasal daripada keturunan yang mulia, baik dan dihormati. Nama keturunan ibunya ialah Siti Aminah binti Wahab binti Abdul Manaf binti Zurrah binti Kilab. Daripada apa yang Ustaz jelaskan, mula-mula Qusay bin Kilab. Kemudian beliau mendapat anak iaitu Abdul Dar dan Abdul Manaf. Lepas tu Abdul Manaf mendapat beberapa orang anak termasuklah Abdul Muttalib. Betul tu, Omar. Abdul Muttalib mempunyai 10 orang anak dan Abdullah merupakan anak bongsunya. Abdullah ini telah dikahwinkan dengan Siti Aminah binti Wahab. Daripada hasil perkongsian mereka lah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Intan pula yang tanya Ustaz. Ha, apa dia tu Intan? Ini berkaitan dengan Nabi juga. Intan pernah dengar kisah Nabi Muhammad mempunyai ibu susuan. Boleh tak kalau Ustaz terangkan? Boleh. Selain daripada ibunya, Nabi Muhammad pernah disusukan oleh Halimatus Sa'diyah daripada keluarga Bani Sa'ad. Telah menjadi adat bangsawan-bangsawan Quraisy di kota Mekah, apabila anak mereka dilahirkan, mereka menghantar anak-anak tersebut kepada wanita-wanita kampung untuk disusukan. Menurut adat ketika itu, persekitaran kampung adalah satu tempat yang terbaik untuk mendidik anak-anak. Kalau macam tu, Nabi Muhammad terpisah dengan bundanya. Betul Tintan. Nabi Muhammad terpaksa berpisah dengan bundanya buat seketika. Dan Nabi Muhammad telah tinggal dengan ibu susuannya iaitu Halimatus Sa'diyah. Di samping itu juga, Nabi Muhammad telah diasuh oleh saudara susuannya iaitu Sayyimah. Beruntung kan Halimatus Sa'diyah sebab dia menyusukan dan memelihara Nabi Muhammad. Betul tu Omar. Kehidupan Halimatus Sa'diyah sekeluarga bertambah baik selepas ia menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding sebelum ini. Contohnya, kambing biri-biri yang diternak oleh Halimatus Sa'diyah bertambah membiak dan semakin gemuk serta mendapat susu yang banyak. Qala Allah Ta'ala: Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub. Ma kana lana an nushrika billahi min syai'. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Maksudnya, dan aku mengikut agama bapa-bapaku, yaitu Ibrahim, Ishaq dan Yaqub. Tiadalah patut bagi kami, para Nabi, mempersekutukan sesuatu apapun dengan Allah. Yang demikian itu adalah dari kurnia Allah kepada kami dan kepada manusia seluruhnya. Tetapi, kebanyakan manusia itu tidak mensyukurinya. Surah Yusuf ayat 24. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan sebelum ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berasal daripada keturunan yang mulia. Ayahnya Abdullah bin Abdul Muttalib merupakan seorang yang sangat dihormati dan disegani oleh masyarakat Arab. Manakala ibunya pula, Siti Aminah binti Wahab, adalah daripada keturunan yang mulia. Keturunannya tidak pernah menyembah berhala. Manakala datuknya pula, Abdul Muttalib, merupakan seorang pemimpin Mekah yang sangat disegani dan dihormati oleh masyarakat Arab pada masa itu. Beliaulah yang telah menjaga kota Mekah dengan begitu baik sekali. Dan beliaulah juga yang telah menemui telaga Zamzam semula. Abdul Muttalib juga telah menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas ibunya telah meninggal dunia semasa Nabi Muhammad berumur 6 tahun. Keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berasal daripada keluarga yang mulia. Dan Nabi Muhammad juga telah meninggalkan waris yang mulia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid, iaitu seorang wanita yang bersifat mulia dan sentiasa memberi sokongan kepada Nabi Muhammad semasa usaha dakwahnya menyebarkan ajaran Islam. Hasil perkongsian hidup dengan Siti Khadijah binti Khuwailid
Nabi Muhammad telah dikurniakan 7 orang anak. 3 daripadanya adalah lelaki, iaitu Qasim, Abdullah dan Ibrahim. Manakala 4 daripadanya pula adalah perempuan, iaitu Fatimah, Zainab, Ruqiyah dan Ummi Kalsum. Fatimah telah dinikahkan dengan sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan memperolehi 2 orang anak, iaitu Hasan dan Husain, yang menjadi penerus keturunan Rasulullah. Ustaz, nampaknya kami kena baik dululah ustaz sebab nak siapkan kerja rumah ni. Baguslah kalau macam tu, tak tangguh buat kerja. Kan pepatah Melayu ada mengatakan, kerja bertangguh tak menjadi. Kalau macam tu, jomlah. Jomlah. Dah ada beg pensel semua. Kang, jangan ada tinggal pula. Tak ada semuanya, Abang. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Adik-adik, muslimin muslimat, penonton yang dirahmati Allah. Begitulah penjelasan ustaz tentang salasilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat adik-adik, Nabi Muhammad berasal daripada keturunan yang mulia, iaitu keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nampaknya masa tidak mengizinkan, sehingga bertemu lagi di lain masa, di lain ketika. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.